Okey, subtopik yang kedua dalam siri homolog iaitu alkin. Okey, alkin merupakan okey dia kata member of hydrocarbon family, member of family of hydrocarbons means contain carbon and hydrogen only and then containing at least one carbon-carbon double bond. So mesti ada C double bond C. And then alkin juga adalah unsaturated hydrocarbon. Kenapa unsaturated? Sebab dia ada double bond. Kalau dia saturated, saturated ni biasanya mesti single bond. Carbon bonded together with another atom by single bond. For example, ini adalah methane. Kita dah belajar dah methane. Okay, ini alkane. K-A-N-E. A-N-E for alkane. E-N-E for alkene. Okay, alkane and alkene. Okay, so alkene hydrocarbon. Unsaturated hydrocarbon containing at least one carbon-carbon double bond. Okay, so saya tinggal dulu yang ni. Kita terus pergi kepada dia punya general formula. Okay, kita dah belajar alkane. Kalau alkane dulu kita belajar. Alkane, the general formula is CN H2N plus 2 where N equal to 1, 2, 3 and seterusnya lah. Okay, tapi alkene dia lain. Alkin dia kata general formula dia adalah CnH2n. Okay, CnH2n. Okay, CnH2n and N mesti bermula daripada 2, 3 dan seterusnya. Kenapa mesti mula 2? Sebab kita tahu dalam alkin mesti ada at least one carbon-carbon double bond. So, mesti ada 2 carbon. Tak boleh 1 carbon. Kalau 1 carbon macam mana carbon nak buat double bond kan? Dia mesti ada carbon-carbon double bond. Okay, so formula CnH2n. Okay, CnH2n and bermula daripada 2. So the first member of alkene, number of carbon for the first member of alkene is 2. So kalau C2H2n is 4. So the molecular formula C2H4. So hydrogen, number of hydrogen 4. Okay, naming macam biasa. Kalau 2 carbon, add. 3 carbon, prop. 4 carbon, boot. Sampailah that kan. Okay, tapi belakang ni kena letak ENE. ENE maksudnya family dia adalah alkene. So, etene. Okay, propene. Butene. Okay, sebelum ni ANE untuk alkene. Okay, so kita cuba yang C. Number of carbon 5. So, number of carbon 5. So, ni 2, 3, 4, 5. Okay, number of carbon 5. C5H10. C5H10. Ni 4, ini adalah 10. So, the formula is C5H10. Okay, structural formula dengan condensed formula. Sekejap lagi saya tunjuk di bawah. Okay, so kita pergi kepada naming. Okay, untuk naming. Naming alkene, kita ada dua bahagian. Ni sama juga. Follow IUPAC rule. Okay, International Union Pure and Applied Chemistry. Okay, dia ada dua bahagian. Okay, first part, dua part. First part is root. Root denotes the longest carbon chain containing double bond. Okay, dia akan menunjukkan bilangan carbon terpanjangnya yang mengandungi ikatan carbon-carbon ganda dua. Ending denotes the family name and the position of double bond. So dekat sini dah ada double bond. Double bond ni, lupa nak cerita. C double bond C, ini adalah functional group. Okay, functional group. Apa itu functional group? Functional group ni bila awak nampak dia, awak tahu, oh ini adalah alkene. Sebelum ni kita belajar alkene. Alkene, functional group dia adalah C, bond apa? Single bond. Okay, C, H, H macam ni kan? So, ini adalah functional group dia. Functional group dia adalah single bond. Tapi untuk alkene, functional group dia adalah C double bond C. Ini untuk alkene. Okay, so dua benda yang awak kena ingat untuk alkene. Yang pertama adalah general formula. General formula. Yang kedua adalah functional group. Okay, functional group. Functional group adalah C double bond C. C double bond C. So, ingat ni eh. Okay, so tadi dia kata roots untuk the longest carbon chain, okay, containing double bond. And then the ending
the family name. So family name alkene, so kita letak E and E, and the position of double bond. Okay, nanti saya tunjuklah macam mana nak namakan dia. Okay, so kita pergi pada contoh. Okay, kita tengok contoh yang ini. Sekejap, saya besarkan gambar dia. Okay, so untuk naming alkene, benda pertama yang kita perlu buat adalah number the carbon. Okay, numberkan carbon tu dulu. Okay, kalau ada dua macam ni, awak nak mula kiri boleh, kanan boleh. So saya mula sini, one, carbon number two. Okay, kalau ini carbon number. Okay, untuk yang ini, carbon number one nak mula dari kiri atau kanan. Okay, kita tengok kat mana ada functional group. Okay, ini functional group dia. Jadi functional group mesti nombor carbonnya lebih kecil. Kalau saya mula dari kiri, satu, one, two, three, four. So maksudnya double bond at carbon number three. Okay, tapi kalau saya mula dari kanan, okay, saya mula dari kanan, one, two, three, four. Okay, double bond at carbon number one. So kita nak double bond tu nombornya lebih kecil, jadi kita nombokan dari kanan. Okay, untuk yang ketiga. Untuk yang ketiga ni sebenarnya ini adalah the longest carbon chain. Okay, yang kat hujung ni sebenarnya dia bengkok je. Dia bukannya ada kumpulan lain, tak. Sebenarnya dia ada, dia bengkok je kat situ. Okay, the longest carbon chain sebenarnya kat sini ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 carbon. Okay, ada 5 carbon. So kita nak numberkan carbon. Nak mula dari kiri atau kanan? Kita mula dari kiri sebab ada carbon-carbon double bond. So 1, 2, 3, 4, 5. Okay, sekarang kita nak namakan dia. So tadi dia kata ada 2 part. Okay, the first part, the longest carbon chain. So untuk A ni ada 2 saja. So add. Okay, and then untuk yang dia punya bahagian ke belakang dia tu, okay, kita nak letak dia punya kedudukan carbon-carbon ganda 2 tadi. Okay, ada double carbon-carbon double bond dan dia punya family. Okay, oleh kerana untuk 2 carbon, untuk 2 carbon macam ni, kalau saya mula dari kiri 1, saya mula dari kiri 1, yang ini adalah 2. Kalau saya mula dari sini 1, sini adalah 2. So saya mula dari mana pun, double bond tu pada carbon number 1. Okay, pada carbon number 1. So untuk ethane, tak perlu nak letak nombor 1 tu, tak payah. Jadi kita letak add tambah E and E. Okay, saya ulang. Add ni menunjukkan 2 carbon. Okay, terus dia tambah dia punya family E and E. So namanya ethane. Okay, so untuk carbon, untuk soalan yang kedua. Okay, untuk soalan yang kedua, kita letak dulu apakah dia punya the longest carbon chain. So ada 4, so kita tahu 4 mesti but. Okay, and then double bond at carbon number 1. So but 1 in, sorry, but 1 in. Okay, lupa nak bagi tahu bila ada nombor. Okay, the number dengan word dia diasingkan dengan dash ni. Okay, nombor dengan huruf kena letak sengkang. Okay, so nama dia adalah boot 1 in. Okay, kenapa yang ini tak perlu? Sebab saya mula kiri ke kanan ke, dia still lagi carbon nombor 1. Tapi kalau yang ini saya mula kiri lain, saya mula kanan, nombor carbon dia berbezalah lain. Okay, nanti kita banyak lagi akan buat penamaan ni pada isomer. Okay, kita tengok yang ketiga. Okay, untuk yang ketiga, kat sini 5 carbon. So 5 carbon is pen. Okay, double bond at carbon number 1. So pen 1 sengkang in. Okay, pen dash 1 dash in. So pen 1 in. Okay, ini untuk naming of alkene. Okay, so macam mana nak lukis gambar rajah ataupun structural formula? Tadi kat atas ni dia ada minta kita buat structural formula. Tapi saya tak tunjuk lagi kan. Okay, kita cuba lukis kat sebelah bawah ni. Okay, saya nak carbon. Saya nak family yang ketiga. Takpelah, saya lukis satu. Okay, C2H4. Cara nak lukis dia paling senang, kita lukis carbon dulu. So, C, double bond, C. Sebab dia ada dua je, so double bond tak boleh nak tukar tempat-tempat lain. Okay, and then kita pastikan, make sure each carbon ada 4 bond. So, ni 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay, ini adalah ethene.
Okay, C3H6. So, 1, 2, 3. Okay, letak satu double bond. Okay, make sure each carbon ada 4 bond. So, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, betul tak? Hydrogen dia ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ini namanya propene. Okay, C4H8. C double bond C, C, C. So, ada 4 kat sini. So, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. C4H8. So, the name is butane. Okay, untuk yang penamaan ini, okay, nak naming dia, start daripada C yang keempat. Bilangan karbon dia 4. Baru akan ada kat belakang ni position of double bond tadi. Position of double bond. Untuk karbon 2 carbon and 3 carbon tak perlu letak. Sebab kenapa tak perlu letak? Kalau kita nombokan karbon, ini akan mula 1, ini akan jadi 2. Atau kalau saya mula dari kiri, dari kanan, ini 1, ini 2. So dia sama je. Tak ada beza. Okay. Yang ini 1, 2, 3. Okay, kalau saya ubah double bond ke sini, ini akan jadi 1, 2, 3. So dia jadi sama. So namanya tak berubah, hanya satu sahaja, iaitu propene. Okay, dia tak ada prop 1 in. Okay. Tapi untuk C4H8, okay, ini carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3, carbon number 4. Okay, kemungkinan kita akan jumpa C, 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 4 carbon macam ni. Tapi double bond di sini. So, carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3, carbon number 4. Okay, carbon double bond at carbon number 2. So, nama dia akan jadi butane. Okay, ini nanti kita akan belajar dekat isomer. Okay, dekat isomer nanti. Okay, for condensed structural formula. Condensed structural formula, for example, tadi adalah etin, C double bond C, H, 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 H. Ini adalah structural formula. Okay, structural formula. Structural formula. Okay, satu lagi adalah condensed formula. Condensed formula. Ataupun formula struktur ringkas. Condensed structural formula lah. Okay, so macam mana nak tulis dia? Okay, kalau sebelum ni kita dah belajar juga dekat alkana. So, sama juga kita nak belajar dekat alkini. Okay, cuma kat sini, kita ambil dulu carbon yang ini. So, dia ada CH2. Okay, untuk alkin sebab dia ada double bond, so kena letak CH2 ada double bond and then CH2. Okay, sorry, tempat dia silap tulis kan. Okay, untuk condensed dia CH2 double bond CH2. Okay, ini adalah condensed structural formula for alkin. Okay, kita cuba yang seterusnya. C double bond C, C. So, hydrogen 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, condensed structural formula, kita ambil dulu ni. Kita ada CH2, okay, double bond. Di sini ada CH, and then sini ada CH3. Okay, bila ada single bond, tak payah letak single bond pun tak apa. So, kita boleh letak sebagai CH2, double bond, CH, CH3. Okay, so ini structural formula yang kita biasa lukis. Kalau dalam exam dia nak yang macam ni. Tapi kalau yang kertas satu, kadang-kadang dia keluar macam ni. So, awak kena tahulah. Kalau CH2 double bond, CH, CH3. Macam mana gambar rajah dia? Macam ni lah. Okay, saya bagi satu lagi contoh. CH double bond CH. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. C5H10. So kita tulislah dia punya structural condensed structural formula. Okay, so kat sini ada CH3, saya ambil ujung sekali, and then ada CH2, and then ada CH2, and then ada CH, and then ada double bond, last one is CH2. Okay. So, macam inilah dia punya structural formula and the condensed structural formula.